Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Afiq Nashran, bersiaran dari Majlis Sukan Negara, Bukit Jalil untuk Buletin MSN edisi 27 Oktober 2025. Kami buka tirai buletin dengan rakuman berita sukan sepanjang minggu ini. Jom saksikan. Skuad para paulistik negara selamat tiba di ibu negara selepas beraksi cemerlang di Kejohanan Dunia 2025 yang berlangsung di Mesir dari 6 hingga 18 Oktober. Ketibaan mereka disambut Encik Muhammad Sofian Hamzah, Timbalan Ketua Pengarah Pembangunan Sukan MSN dan Encik Syukri Harun, Pengarah Bahagian Para MSN. Jago powerlifting negara Boni Bunial Gustin menampilkan kekuatan luar biasa apabila mencipta sejarah muncul juara dunia buat kali keempat berturut-turut. Boni memenangi pingat emas kategori bawah 72kg dengan melakukan angkatan terbaik seberat 230 kg dan turut mengungguli kategori jumlah angkatan keseluruhan dengan catatan 672 kg untuk pingat emas kedua. Turut cemerlang dua atlet muda negara Muhammad Akmal Danish Muhammad Supi yang meraih emas acara 72 kg kategori rookie dan Johannes Gabriel Chu yang membawa pulang gangsa acara 65 kg kategori next gen skuad pencak silat negara menampilkan prestasi membanggakan apabila menamatkan saingan di kejohanan pencak silat Asia Tenggara ke-33 yang juga kejohanan Prasukan C 2025 dengan kutipan 3 pingat emas, 2 perak dan 2 gangsa. 3 pingat emas negara disumbangkan oleh Nur Syafiqah kategori Tunggal Putri, Muhammad Robial Sobri kelas I Putra dan Umi Masyitah kelas C Putri yang turut dinobatkan sebagai pesilat wanita terbaik kejohanan. Sementara itu, dua pingat perak diraih oleh Muhammad Shadat kategori Tunggal Putra dan Muhammad Amirul kelas A Putra manakala gangsa diperoleh melalui Muhammad Akmal kelas A Putra bawah 45kg dan Muhammad Helmi kelas E Putra. Kejohanan yang berlangsung di Hatnyai, Thailand dari 11 hingga 16 Oktober itu menyaksikan penyertaan 9 negara Asia Tenggara dengan 13 kategori dipertandingkan. Secara keseluruhan, Malaysia menamatkan saingan di tempat ketiga di belakang Thailand dan Vietnam. Pasukan para pimpong negara menutup tirai kejohanan ITTF ASEAN Para Championship 2025 dengan pencapaian membanggakan apabila berjaya membawa pulang satu pingat perak dan satu pingat gangsa pada kejohanan yang berlangsung dari 14 hingga 19 Oktober di Beijing China. Dalam acara beregu lelaki MD22, gandingan Muhammad Hazlin Abdullah dan Jenah Tufami mempamerkan semangat juang tinggi apabila menewaskan pasangan dari Jepun dan Hong Kong sebelum tunduk kepada pasangan pilihan utama dari Korea Selatan sekaligus meraih pingat perak. Sementara itu, dalam kategori beregu campuran XD20, pasangan Brady Chin Zee Rong dan Gloria Gracia Wong Zi turut menunjukkan prestasi cemerlang dengan mara ke peringkat separuh akhir selepas menewaskan pasangan Hong Kong di suku akhir. Brady dan Gloria menamatkan saingan di tempat ketiga dan membawa pulang pingat gangsa selepas tewas kepada pasangan nombor satu dunia dari Chinese Taipei di peringkat separuh akhir. Jalur gemilang berkibar megah di pentas dunia apabila atlet para berbasikal negara Muhammad Yusuf Hafizi Shaharuddin mencipta sejarah di Rio de Janeiro, Brazil. Lebih membanggakan, pelumba berasal dari perak itu Kini bergelar juara dunia selepas meraih pingat emas dalam kejohanan berbasikal track para dunia 2025 sekaligus menyarung jasi pelangi simbol tertinggi kejuaraan dalam sukan berbasikal. Muhammad Yusof Hafizi Syahrudin membuktikan kemampuan luar biasa menewaskan pelumba terbaik dunia untuk merangkul pingat emas sulung Malaysia dalam acara berbasikal track para dunia. Kemenangan bersejarah itu disifatkan sebagai hasil kerja keras dan disiplin tinggi sepanjang latihan selain sokongan padu daripada keluarga, jurulatih dan majlis sukan negara. Kata expect sebab saya target pun podium saja saya kata dan saya kalau ada rezeki memang saya nak sangat bawa balik gelasiasia Andesrimbo ni. Alhamdulillah impian saya selama ni tercapai juga. Tambah Yusuf selain berada pada prestasi semasa yang memuaskan Antara lain yang menjadi kunci kejayaan di Rio termasuklah memberi fokus kepada acara trek berbanding turut beraksi dalam acara lebuh raya sebelum ini. Latihan uh, ada lain sikit. Saya more to focus pada trek sekarang ni. Boleh katakan kali ni saya uji preparation lain. Yusof mencipta sensasi di Kejohanan Berbasikal Trek Para Dunia 2025 di Rio di Janeiro, Brazil apabila menjuarai acara pecut 200 meter kategori MC1 dengan menewaskan pelumba handalan Sepanyol Ricardo Ten Argiles serta wakil atlet neutral Ivan Imakov di final. Kejayaan itu bukan sahaja mengukir sejarah peribadi buat atlet berusia 28 tahun kelahiran Kuala Kangsa Perak itu tetapi turut mengangkat nama Malaysia di persada dunia. Ia melengkapkan koleksi podium Yusuf selepas turut meraih pingat perak dalam acara 1km MC1 sekaligus menjadikan kejohanan empat hari bermula 16 Oktober itu antara penampilan terbaik dalam kerainya setakat ini. Dalam pada itu, Julatih para berbasikan negara Rizal Tisin berkata dalam tempoh tiga bulan bersama skuad para berbasikan negara pelbagai penambahbaikan dilakukan termasuk expect technical dan strategi perlumbaan antara lain memperkenalkan penggunaan gearing baru yang memberi kelebihan besar di trek Rio. Dia tak ada masalah, tak ada masalah sebenarnya. Duram memang dah sedi kuat. Moy saya macam orang kata macam apa cik ha? Uh, bantal lah. Uh, dengan ngantuk lah, bantal tinggal dengan ngantuk, dengan tidur. Macam tu lah, dia hujung-hujung lah, sesedihkan. So, mungkin aa, banyak lagi faktor nak kena buat sebenarnya kita target LA28. So, harap-harap lepas ni, dia akan sabar dan terima lah kita punya pelatihan latihan yang baru, insyaAllah. Bekas pelomba trek negara itu turut menyifatkan kemenangan ini sebagai bukti keupayaan atlet para Malaysia untuk bersaing di peringkat tertinggi dunia. Tambah beliau, fokus kini tertumpu kepada memperkukuh ekspek kecekapan dan strategi menjelang beberapa temasya besar menanti pada 2026. Ini sebagai kita punya starting point lah. Saya rasa kita boleh dapat insyaAllah lebih daripada yang sebenarnya saya harapkan pun tadi macam ada tandem team spin, medal juga tapi kita Alhamdulillah kita dapat 24 kita kalah dengan Galbitan tadi. So insyaAllah nanti next year punya world championship kita akan target itu juga. So lepas ni kita ada sea game, ada SEA championship, Commonwealth game dengan Asian game 2026. So agak busy lah 2026 harap-harap pucuk and the team fokus lah boleh lebih sikit. Beralih ke perkembangan Sukan Remaja Asia Bahrain 2025. Atlet pencak silat negara Muhammad Rakib Darwish Muhammad Syahrizat menghadiahkan pingat pertama buat Koti Malaysia di Bahrain selepas meraih pingat gangsa dalam kelas F Putra. Rakib membuka tirai saingan Sukan Remaja Asia 2025 dengan langkah kanan apabila mencatat kemenangan mudah ke atas Jelu Eluna dari Filipina dalam aksi suku akhir. Langkah rakib walau bagaimanapun terhenti di peringkat separuh akhir apabila wasit memberikan kemenangan kepada wakil Uzbekistan. Nur Islam Ruzibov selepas rakib didapati membuat tumbukan di bahagian tidak dibenarkan. Keputusan itu menyaksikan rakib membawa pulang pingat gangsa, pingat pertama buat kontingen negara. Di temasha tersebut dan lebih manis, ia adalah pencapaian membanggakan buat rakib yang membuat penampilan sulung di pentas AYG. Sementara itu, kontingen negara menambah pungutan pingat gangsa kali ini menerusi sukan tagboard. Gandingan Muhammad Amirul Danish, Muhammad Amirul Fildaus dan Muhammad Rahmat Tiara Reza Abdullah mencatat kemenangan 12-11, 12-7 ke atas pasangan dari China untuk merangkul pingat gangsa acara bergul laki. Muhammad Amirul Danish terus mempamer aksi cemerlang apabila gandingannya bersama puteri Zara Arisa Muhammad Abdul Aziz berjaya membawa pulang pingat gangsa dalam acara bergu campuran. Tewas 8-12 pada set pertama berdepan lawan dari China, pasangan negara bangkit menguasai set kedua 12-10 sebelum memastikan pingat gangsa dalam genggaman dengan kemenangan 12-4 pada set penentuan. Buletin MSN berehat seketika dan kembali untuk paparan sukan lebih menarik selepas ini. Jangan ke mana-mana. Ke 5 mas Kalau satu mas tu Mungkin Biasa biasa Tapi memang ada target ke dalam hukum Ah, 5 mas tu target Untuk hmm. individu punya event Macam single uh, Master uh, uh. And all event Itulah, memang Itulah target Memang tak target, lah. target ah, lah. Memang dah itu In hand lah eh, Memang target macam kita Okay target ni mas Oh target bukan in hand lagi lah <laughs> After dah menang 5 goal tu hmm. Apa yang target tu cuma macam Saya nak kekalkan momentum lah Hai saya Kurato Ain, atlet bowling negara. Jangan lupa saksikan saya dalam Semang Sukan hanya di saluran YouTube MSN dan Sukan TV RTM. 55 bersama Aziz Kota minggu ini bersama saya Nurzila Pintu Selaman Jurulatih Ski Air Negara saksikan ah uh, trend seawal 5 tahun ya saya nak budak tu berani ya yeah, satu berani lah satu berani satu lagi dengan arahan ya yeah. ini, ini dua je kalau Seki budak tu kalau budak letter kalau budak-budak 5 tahun ni <laughs> dia lebih percaya kepada coach pada mak ayah dia Ayuh. mak ayah dia balik hmm. Kalau course seterusnya man balik laju. Ha itu ikut ikut arahan tu penting. Ha maknanya. Ha sebab ikut arahan tu penting sebab sukan ni dia bermain dengan motor boat. Ha itu, itu keselamatan gitu ha. bertemu kembali. Kita teruskan dengan berita selanjutnya. Kejohanan Rugby 7-11 Piala Bunga Raya 2025 menutup tirai dengan aksi penuh bersemangat di Stadium Arena Universiti Malaya. Edisi kali ini menampilkan bakat muda dari empat negara serantau Malaysia, Thailand, Singapura dan Indonesia dalam misi mencari juara baharu peringkat bawah 17 tahun. Kejohanan Rugby tujuh sebelah piala Bunga Raya edisi ketiga yang berlangsung selama dua hari pada 18 dan 19 Oktober menyaksikan sebelas pasukan berentap merangkumi enam pasukan lelaki dan lima pasukan wanita. Anjuran bersama program pembangunan rugby negara NRDP dan Malaysia Rugby dengan sokongan Kementerian Pendidikan Malaysia, kejohanan ini menjadi platform penting mencukir pelapis muda berbakat besar di rantau ini. Dalam perlawanan akhir kategori lelaki, pasukan NRDP Blue membuktikan kehebatan mereka apabila mendudukkan rakan senegara NRDP Red dengan keputusan 22 berbalas 5 sekaligus muncul juara kejohanan tahunan tersebut. Manakala bagi kategori wanita, Thailand mengungguli saingan selepas menewaskan Singapura dengan keputusan 31-5 meninggalkan pesaing jauh ke belakang. Alhamdulillah saya berpuas hati dengan performance pemain-pemain mengikut perancangan yang kita rancang daripada awal dan semangat yang mereka tunjukkan tu saya amat berpuas hati. Daripada baik dari segi menyerang ataupun bertahan, alhamdulillah saya memang berpuas hati sangatlah dengan performance hari ini. perasaan Gembira dan happy bila mendapat kemenangan untuk tahun ini. Tahun lepas kami mendapat tempat ketiga, alhamdulillah tahun ini kami dapat uh, menjuarai kejuangan Energy Bunga Raya Cup. Uh, semestinya gembira untuk semua penggiat penggiat kami kita ada talent uh, ataupun pelapis pelapis muda yang amat berbakat. Ketua Jurulatih NRDP Blue Zul Helmi Muhammad Sukri menyifatkan kejayaan itu hasil latihan berterusan dan disiplin pemain yang tinggi di bawah program pembangunan NRDP. Beliau turut menzahirkan keyakinan terhadap beberapa pemain muda yang berpotensi besar untuk diketengahkan ke peringkat kebangsaan. Insyaallah kalau dalam uh, tim. Uh, Bunga Raya Blues tadi saya nampak uh, ada 3-4 orang yang berkualiti uh, sama kapten kami lah, Zidane, uh, Hanzala, Hanzalah, uh, Anik. Uh, so nampak ada karisma yang daripada uh, Afiq yang nampak karisma untuk ke depan. Uh, saya rasa itu kalau dijaga dengan baik insyaAllah akan menjadi pemain kunci kepada negara dalam uh, satu hari nanti. Kejohanan ini sekali lagi telah membuktikan kejayaan Program Pembangunan Rabi Negara dalam melahirkan bakat muda berdisiplin dan kompetitif di peringkat antarabangsa. Fokus kejohanan kali ini juga tertumpu kepada bintang muda yang mencuri tempuan sepanjang kejohanan pelajar berusia 15 tahun dari Sekolah Sukan Pahang, Hanzalah Badul Hisham yang didorbat sebagai pemain terbaik kejohanan rugby tujuh sebelah Piala Bunga Raya beraksi cemerlang di posisi utama pasukan NRDP Blue. Pemain tinggi lampai ini menjadi nadi penting kejayaan pasukannya menjulang trofi Piala Bunga Raya selepas menewaskan NRDP Red 22-5 dalam perlawanan akhir kategori lelaki. Ketangkasan, ketenangan dan keupayaan membaca permainan lawan menjadikan pelajar berusia 15 tahun ini menjadi tumpuan ramai sepanjang kejohanan. So terima kasih kepada parents dan coach dan kawan-kawan kerana saya percaya saya untuk bermain. Uh, saya bangga saya dapat best hari ini. Uh, performa hari ini saya sangat bangga. Pada first time saya dapat best hari ini. Dan tidak suka buah. Raya memang nak main sini tim Malaysia Bunga Raya. Harap-harap uh, capai lah one day. Anugerah tersebut menjadikan pengiktirafan bermakna buat Hanzala yang kini berada di bawah program pembangunan Rakbi Negara NRDP. Bagi jurulatihnya, kejayaan pemain muda ini bukan sekadar penghargaan individu tetapi lambang keberkesanan sistem pembangunan Rakbi Negara. Laporan tadi mengakhiri buletin kali ini. Sebelum berpisah, mari kita saksikan aktiviti MSN sepanjang minggu ini. Sekian, sehingga kita bertemu lagi di edisi akan datang. Majlis Sukan Negara melalui Sekretariat Wanita dalam Sukan dengan kerjasama Akademi Kejurulatihan Kebangsaan ASN telah menganjurkan kursus pendidikan jurulatih berterusan CCE Basic Life Support 2025 Zon Selatan pada 14 Oktober bertempat di Hotel Berkin International Melaka. Seramai 28 jurulatih wanita dari pelbagai program pembangunan telah menyertai kursus ini yang dikendalikan oleh Puan Ainun Babuk American Heart Association Life Support Instructor dengan dibantu oleh Puan Siti Kadijah Sulaiman. Kursus ini memberi pendedahan dan latihan praktikal kepada para jurulatih mengenai kemahiran menyelamat nyawa melalui teknik CPR, penggunaan AED dan bantuan pernafasan asas dalam menghadapi situasi kecemasan sebelum bantuan perubatan tiba. Majlis penutup telah disempurnakan oleh Puan Sukdif Ketua Sekretariat Wanita dalam Sukan MSN. Delegasi Majlis Sukan Negara Malaysia telah mengadakan lawatan strategik ke Hong Kong Sports Institute bagi meninjau dan mempelajari pendekatan pembangunan atlet berprestasi tinggi yang dilaksanakan oleh institusi tersebut. Delegasi lawatan ini diketuai oleh Encik Zai Muhammad Yusof, pengarah bahagian atlet bersama Encik Nur Azlan Shah Adam, Ketua Cawangan Kebajikan Sekretariat MIS dan Encik Halif Asrul Ramzi Sulaiman, ketua cawangan podium bahagian atlet. Lawatan ini berlangsung dari 15 hingga 18 Oktober dengan pelbagai sesi perkongsian melibatkan sistem pengurusan atlet, sains sukan dan perubatan sukan serta lawatan ke fasiliti sukan berprestasi tinggi Hong Kong Sports Institute. Majlis Sukan Negara melalui Sekretariat Wanita Dalam Sukan telah melaksanakan program Sports Icon Tour kali ini di Sekolah Menengah Sains Tuanku Aisyah Rohani Seremban pada 17 Oktober. Program ini bertujuan berkongsi pengalaman serta memberi inspirasi kepada pelajar wanita untuk aktif melibatkan diri dalam bidang sukan. Ikon sukan bola jaring Izian Shazana Muhammad Wazir, pemenang pingat emas sukan C 2017 dan 2019, dijemput untuk berkongsi perjalanan karier serta pengalaman beliau sebagai atlet kebangsaan. Seramai 230 orang pelajar hadir memeriahkan program sports Icon tersebut yang turut diisi dengan sesi soal jawab interaktif dan penyampaian hadiah kepada peserta bertuah. Turut hadir Puan Zahra Meon, Wakil Pengarah MSN Negeri Sembilan serta Puan Mona Razmah Abdul Razak, Pengetua Sekolah Menengah Sains Tuanku Aisyah Rohani. Sementara itu, bahagian pengurusan acara dan sukan dengan kerjasama Sekretariat Wanita dalam Sukan telah melaksanakan kursus pengurusan sukan kebangsaan KPSK tahap 1 siri 4 2025 yang berlangsung di Tawau Sabah pada 14 hingga 17 Oktober. Seramai 31 peserta terdiri daripada wakil Kementerian Pendidikan Malaysia, Majlis Sukan Negeri Sabah dan Persatuan Sukan Negeri Sabah telah menyertai kursus ini bagi memperkukuh pengetahuan serta kemahiran dalam aspek pengurusan sukan di peringkat negeri dan kebangsaan. Majlis penutup dan penyampaian CJ telah disempurnakan oleh Encik Ramjit Nairulal, panel penilai KPSK dan Encik Joherman Amir, Ketua Cawangan Pengurusan Badan Sukan Majlis Sukan Negara.